at this moment kita tak campur lagi kita punya gelatin, sebab gelatin tu kita akan campur bila dia dah ada heat sikit kat dalam tu. Right? Nak apa Zahid? Nak apa? Nanti kita buat. Benda-benda ni, benda ni tak pernah try lagi. So hari ni baru nak try. InsyaAllah harap jadi. Mix 3 minit speed 4. Okay, terlupa. So let's see saya bawa. Okay, mix 3 minit speed 4, 100 darjah Celsius. Ini saya bawa. So this is what happened. Saya mix. Okay, 100 darjah Celsius, speed sepatutnya 4. So let's just skip. And then 3 minit. So dia akan mix kat dalam tu lah. Okay, sementara menunggu, kita tengok sama ada kita punya gelatin ni dia dah pekat atau belum. Tapi kita tak nak lampi. Kalau dia lampi, kena bila kita campur kat dalam Thermomix nanti kita akan lajukan dia punya speed. Alright, atau panjangkan masa dia. Tapi so far Alhamdulillah, it doesn't look lumpy at all. Tak boleh tunjuk macam mana. Oh anakku, sumpah pula. Okay. Mana mama ni kain? So let's wait. Masa tadi kita dah salah kan, so kita boleh kurangkan. Yang tak pernah beli Ninja tapi ada kit, don't worry because you akan dapat 2 sachet Ninja Red dekat dalam kit tu. So 2 sachet Ninja kit tu pun sepatutnya dah boleh cukup, sebab satu sachet ialah 60 ml. Okay, so 2 sachet ialah 120. So what I said just now ialah orang yang belum beli Ninja dalam botol boleh still try gelatin gummies punya resepi ni, sebab you akan dapat 2 sachet Ninja dekat dalam your kit. So 2 sachet Ninja tu supposedly dah sufficient dah. Waalaikumsalam Anissa. Ada orang saya pun nak try. Orang lain semua dah pergi sekolah tapi dia tak nak pergi sekolah. In fact dia pun tak berapa nak sihat nak pergi sekolah. Kita pun tak daftarkan dia lagi pergi sekolah. So inilah sekolah dia. Sekolah apa ni? Alright. Okay, it seems macam dah habis. So what we can do now ialah kita akan campurkan. Okay, I'm sorry. Okay. Okay, tunggu dia buka. And then kita, kejap sayang. Kita campurkan. Bentuk dia macam ni sekarang. Okay, now kita mix lagi. Tapi sekarang kita tak payah set dia punya temperature. Okay, mix another 1 minit. And then 4. So, selepas tu saya campurkan gelatin tu. Dan gelatin tak nampak lampi, so tak perlu nak increase dia punya speed. So what I do now ialah 1 minit lagi and then add speed 4. Temperature tak payah, biar je. Eh, apa kamu buat dengan benda tu? Okay, kita tunggu sekejap. So yang ni silikon ni, silikon mold ni saya beli dekat kedai apa tah. Tapi rasanya dekat kedai, banyak kedai adalah. Mesti DIY pun ada, kedai Eco pun ada. So kita beli silikon mold supaya dia mudah nak keluar. Just tolak aje dia akan keluar. And then selepas ni apa yang kita akan buat ialah kita akan masukkan dalam silikon mold ni and then simpan kat dalam peti ais 1 jam.
Okay, kalau ia disimpan dalam peti ais, sebab kita tak ada preservative and what not, so dia akan tahan selama 3 hari insyaAllah. But then, gummies are not supposed to tahan 3 hari sebab it is meant as a treat for the kids kan. So, kita pun buat sikit je, right? Okay, so sebenarnya ni ialah silikon coklat. Panas sekarang. Saya tunjuk. Nampak macam cair tapi insyaAllah tak. And then we'll see what happen lah. Okay. Kita akan masukkan kat dalam silikon. Sayang. Kita akan masukkan kat dalam silikon mold ni. Bismillah. Baik, tapi panas. Mama. Panas. Bismillah. Hati-hati mama. Okey mama hati-hati. Tepi tangan. No, what apa tak? Tu nanti kita kacau. Oh. Yeah. Baik. Hati-hati. Yalah, mama hati-hati lah ni. Tapi jangan langgar mama. Okay. Hati-hati. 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 Yalah, mama hati-hati. Okay, it seems that I ada lagi balance. Nanti I figure out how to finish that. Okay, so about dah tak ada more lagi. But we'll find out how. Okay, so sekarang ni what we'll do ialah set it aside for a while. Sebab nak angkat masa dia cair ni nanti ditumpah kan. Okay, and then put it in the refrigerator. Masuk dalam fridge 1 jam. Okay, insyaAllah by 1 jam dia akan. Okay, insyaAllah by 1 jam dia akan keras. Dan boleh start makan. So Zahid akan dapat makan sejam lagi nanti insyaAllah. Zahid suka gula-gula? Suka gami? Okay, so I think that's all for now. Thank you for joining me. Nanti I akan tunjukkan apa dia punya end results, okay? So thank you for now. Assalamualaikum. Jangan lupa cuba dan kemudian kongsikan dengan kami bagaimana hasilnya. Bye.